Seriously, Surat resign? Katie, I am so sorry. Tak nak hijau. Kau boleh jadi terkenal di sosial media. Mau kena pakai tudung singit seperti otakmu. Mau kena cakap Kelate. Mau kena buat review makanan. Bahawasanya Kak Kek Law ni akan buat rancangan review makanan. Tudung awak tu lawa tau. Fashion baru ke? Kak Kek baru nak up. Ahad 10 malam di Astro Ria dan Astro Go. Saya tak akan rekod. Tak rekod tadi.